Apa? Mana nak tai? Cili kepala pisik cingko. Balik nak kilo tay. Becingko. Ay becingko tay. Mau busuk dek anak tay. Ibu pun. Niat. Kaya asam ni butang tay. Asam. Ay ane. Ini cakto. Isuk nak bunyi mo. Adili. Kamu ne. Ibu tu kan ngam. Ay ibu tu nak pura bersurahan. Ibu tu betul. Tak mungkin ada. Jangan itu macam tu. Tapi boleh kan kena modal senang tanya. Karena tak kan mak kita ni mama kerana bijak tanya. Simak semua tu. Ika tay, mana? Musta makan dari tay. Ulang. Indikin dari tay nak kau. Ah, mana mana pakai nama ni lah. Nak aman, tidak nak. Saya harap pun boleh ambil. Ini harap. Apa? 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 Ap
Ya, matul mitai. Selamat ya. Nah, balik ke Puntai keluyan. Ha. Boleh tuluk nemu travel tai? Ah. Ah, siapa ini? Masih sikit ya, tu saya minta ya.